Okey, ni cara nak tukar kabel tadi tu. Buka cover belakang dulu. Okey, lepas tu buka cover tepi. Okay, tanggalkan semua-semua kabel tu. Okay, lepas tu keluar kabel ni. Okay, cabut yang kat situ. Lepas tu tengok yang tu, okey. Klip kena lepas. Okey, lepaskan klip tu. Okey, klip tu kena lepaskan. Okey. Soldering dia.